What's good guys, welcome back Sales Work, channel berkaitan hobi. Untuk konten kali ni aku nak buat satu benda lain sikit. Aku nak bercakap pasal satu buku yang legend juga. Ini adalah buku, macam mana nak cakap buku autobiografi tapi berbentuk penceritaan oleh the late Kobe Bryant atau mendiang Kobe Bryant. Ini diriliskan beberapa tahun sebelum, tak silap aku, setahun atau 2 tahun sebelum Kobe Bryant dia menemui ajal lah. So buku ni legendary sebab siapa yang main basketball, peminat basketball, dia tahu Kobe Bryant ada satu legendary career, 20 tahun 19 tahun 20 tahun bersama The Lakers, LA Lakers. So memang sangat sinonim dengan warna kuning dan juga warna purple lah, purple and gold. So ini adalah buku yang dia tulis ni, harganya 100 lebih. Aku tak sure berapa, kau boleh check di Kinokuniya dia jual buku ni. Tapi buku ni bagi aku, siapa peminat Kobe Bryant atau LA Lakers, ini memang satu benda yang sesuai lah dijadikan koleksi. Sebab dia dah tak ada dan dia takkan keluarkan buku yang macam ni. Beza Kobe Bryant punya buku ialah biasanya dia macam berbentuk Muse Cage lah, ataupun Kobe punya Mamba Muse tu kan. Dia selalu keluarkan semi dokumentari berbentuk news lah, bisikan. Dan bisikan dia ni lain sikit. Cara Kobe ni dia macam somebody yang sangat obsessed, find ataupun very detailed person lah. So ini buku dia, kau tengok depan dia, ini ialah muka mendiang dari tepi. Side ni kalau siapa yang tengok, ini ialah dia punya Mamba face lah, dia pun assassin face lah. Mamba mentality ni adalah salah satu rebranding oleh Kobe, iaitu push the limits lah. Dia macam MJ juga. MJ punya first come, first the one that come first to the court and leave the last lah. Itu MJ punya antara benda yang terkenal dengan MJ punya mentality. Tapi Mamba mentality ni bagi aku up sikit daripada MJ punya. Dia lagi push the limit. So ini ada tepi dia, kau tengok ni, Kobe Bryant, Mamba mentality. Gelaran Kobe Bryant ialah The Black Mamba sebab lepas dia jaringkan 81 point tu, banyak orang kata dia cold blooded lah, macam snake lah. So Black Mamba tu antara ular tedung ataupun ular tedung kecil yang sangat berbisa lah. So depan dia ni Mamba, siapa yang main basketball dia memang familiar dengan nama Mamba. Dan memang mentality ni memang sangat terkenal di kalangan player NBA lah. So Kobe Bryant ada pakai dua nombor jersey, pertama nombor 8 dan kedua ialah 24 lah. Jadi ada beberapa gelaran lah yang Kobe ni dapat. Antaranya ialah KB8, itu Kobe Bryant 8. Kemudian KB24, Afrobi sebab dia Afro, zaman ni Afro Kobe, itu Afrobi. Lord of the Ring sebab dia early in his career, dari tahun 2000 sampai 2002 dia ada 3 ring, ataupun dia menang 3 NBA Championship betul-betul. Kemudian apa lagi, ada Black Mamba, Bean sebab bapak dia adalah Joe Jelly Bean. So ada banyaklah gelaran yang diberikan kepada Kobe lah. Dan setengah lagi menggelar dia pun antara GOATs lah, ataupun one part of the Three Kings. Ada juga menggelar dia sebagai the best Lakers of all time. Tak keterlaluan sebab dalam 20 tahun dia build something else lah. Karim ialah bagi aku ialah the best Lakers of all time, tapi Karim bermula di Bucks, Milwaukee Bucks. Tapi Kobe daripada awal sampai akhir di Lakers. So ini ketika era menentang Miami Heat, LeBron ke ni? LeBron, Wade dan juga Chris Bosh lah. So ni apa tulisan dia. So ini menceritakan Kobe Bryant lah, dia punya tulisan ni. Kalau kau tengok ni, dia macam sangat personal lah. Dia cakap dia masa muda-muda dia beli bola tu sangat fine detail, bola kulit kan. Dia sayang nak tap tu, apa benda dah tulis. Bila kata apa, I love the sound of it too, tap when the ball bounce at the hardwood tu ialah floor kayu lah. So dia kata pada mulanya dia sayang untuk main bola yang baru dibeli. Kalau korang tahu Kobe Bryant masa retiring pada tahun 2016, dia ada tulis satu sajak iaitu dia basketball. So itu antara benda yang ditinggalkan lah. Dan dia ada buat mini animation dan menang Oscar. So memang gila lah, career dia dah legendary, dia menang Oscar. Okay, disclaimer, aku bukan peminat Kobe Bryant Aku ialah peminat Allen Iverson dan juga Tracy McGrady pada era yang sama.
Tapi lepas Kobe retire, aku memang banyak tengok jugalah dia punya video-video dia. Bagi aku dia punya mentality dia memang second to none lah. Dan bila aku dengar apa yang cakap tu, dia punya mentality dia selari lah dengan apa yang aku fikirkan. So aku mula minat lah nak baca balik dia punya all his writing, all videos yang berkaitan Kobe Bryant lah, all the speech motivational, very highly motivated person. So kalau kau tengok sini apa tulis ni, ni adalah acknowledgement lah. Kobe Bryant ni mungkin tak sure siapa, mungkin bini dia kot. So ini adalah all the credits lah. Ni yang Kobe dulu dia bermain, masa dia mula main untuk Lakers, dia dipilih 13 overall pick tahun 1996. Legendary draft pick nombor 13. Zaman tu sebelum dia draft pick, dia dah design oleh Adidas. So earlier models daripada tahun 96 sampai 2003 dia pakai Adidas. 2004 dia sneaker free agent. 2005 ke atas dia pakai Nike. So ni buku content, bagi aku ni best sebab dia macam personal notes lah. Ni tulisan Pau Gasol. Pau ni adalah teammates kepada Kobe dari tahun 2008 sampai 2014. So memang dalam tulisan All-Star dan juga bakal Hall of Famer macam Gasol pun, Kobe ni somebody yang memang sangat mementingkan detail lah setiap kerja dia. Preparation. Dan dia anggap Kobe macam abang dia. Dia tak ada abang, so dia anggap Kobe macam abang dia sebab Kobe ni somebody yang memang sangat bagi attention to detail. So this one is, kalau kau familiar, ini adalah father-like figure coach lah. Ini coach legendary, nama dia Phil Jackson. Pada yang tak tahu, Phil Jackson ada 11 ring, 5 bersama Kobe Bryant dia menang. Kobe and Shaq lah, kena bagi kredit kat Shaq. Kemudian lagi 6 bersama MJ dan juga Phil, dan juga 6 lagi bersama MJ dan juga Scottie Pippen. So dia kata di sini, if you are going to invest your time in reading this book, be prepared for an adventure in high level basketball. So ini adalah memang Kobe Bryant punya marketing punya tulisan lah. Kalau kau tengok ads dia punya siri-siri dokumentari dia atau apa, Kobe ni memang somebody yang ayat dia memang macam ni lah. Somebody yang memang actually somebody yang push to the limits lah. So ini era 2000, aku rasa ini adalah Nike Huarache 2016, Huarache 2K5. So basically ini era 2006 dan 2007 lah. Zaman ni Lamar Odom baru di trade dengan Shaq sama Karen Butler. So ini adalah main self lah. So ini aku rasa gambar ni 2008 kot. Tattoo ni 2003 lepas dia ada case dekat yang masuk mahkamah tu, case accusation tu. So dia ada tattoo ni yang aku ingat. So ini yang Kobe. When it comes to basketball, I have no fear. So dia ni masa dia masuk NBA, dia challenge Mike atau MJ lah. So dia kata I can kick your ass lah, which is untuk 18 tahun dia masuk NBA, tak masuk universiti, direct from high school. Sebelum tu main di Itali sebab bapak dia adalah bekas pemain profesional di Itali. Dan dia cabar MJ, which is crazy lah. Once dia masuk NBA, dia jadi the youngest NBA All-Star pada umur 20 tahun selaku. Tahun 98 dia masuk 96, 98 ialah 20 tahun. So dia ialah masa tu ialah the youngest starter untuk NBA All-Star, dan dia memang ada key moment dia one-on-one battle dengan MJ lah. Dan MJ pun ada cakap juga pasal benda ni dalam dokumentari The Last Dance lah, kau tengok di Netflix lah. So ada juga tribute untuk Kobe Bryant lah. Kobe Bryant ni adalah bagi MJ macam adik dia, somebody yang Kobe Bryant banyak ambil nasihat. So workouts ethic, I did biblical workouts lah, which is legendary lah. So nak baca satu-satu ni banyak, tapi aku go one by one lah. Ini tak salah aku, ini ialah zaman US National Team kot, gambar macam National Team. So dia kata film study is all about detail lah. So salah satu kelebihan Kobe Bryant lah, ataupun trait
tim yang dilatih oleh Phil Jackson ialah pemain harus kaji, panggil film lah, ataupun perlawanan lah, siapa yang dia akan lawan kan. Dan memang antara ciri benda dalam trade latihan Phil Jackson dan juga Tex Winter, dia orang kena kaji. Tex Winter terutamanya dia akan force untuk belajar macam mana, apa silap dalam game lepas, terutama dalam melengkapkan atau perfecting the triangle offense lah. Triangle offense tu adalah the main offensive play digunakan oleh tim yang dilatih oleh Phil Jackson dan juga Tex Winter. So dia kata, I don't train only my body, I train my mind too. So Kobe Bryant ni memang somebody yang somebody aku cakap tadi, push to the limits. Dia memang mentality dia memang second to none lah. So dia pernah ada actually injury kat belakang tu, still dia boleh main lagi lah. Dia boleh ambil free throw lagi. Orang nak baling bola kat muka dia pun, dia just cold blooded assassin lah, relax. Next, ini adalah pre-game warm up ni, pre-game preparation ke warm up lah. Dia akan tip lah, misalnya player akan duduk di katil ni, dan dia akan bagi sedikit spot massage dan juga tip kaki lah. So dia kata, my mental preparation varied based on head space lah, kata keadaan lah. Sini yang Kobe ni, rambut afro lagi, pakai macam turban ni kan, macam kopiah ni. I always started off my routine close to the basket. So ni benda biasa. Dia memang akan ambil shot dekat. Satu benda yang mengejutkan lah, banyak orang akan cakap Kobe Bryant ni, dia ni ball hawk lah. Ball hawk ni adalah somebody yang pegang bola lama, tamak pegang bola. Tapi kalau kau tahu game dia, dia punya basics dia atau fundamental dia sangat bagus. Dia punya understanding about the game ni sangat bagus. Sebab antara reason ni adalah dia suka pick a brain lah. Dia suka bertanya benda dengan star player ke, experienced player ke. Dan itu antara kelebihan dia lah. Dia macam MJ juga. Walaupun MJ kau tengok dia punya video fancy kan, layup fancy, down fancy, tapi sebenarnya kelebihan utama MJ ialah the fundamentals yang dia belajar di college lah. Tapi Kobe ni tak pergi college, dia belajar dari the past player. So ni dia kata, I always like the peace and the calm of arena before everyone else got there. So ni ialah preparation. Dan Kobe Bryant ni dia legendary. Dia antara player yang start the regime yang bangun pukul 4 pagi training, pukul 6 rest, pukul 8 training, kemudian habis team training rest, pukul 10 training sampai pukul 12 rest, pukul 2 rest. Dia ada lebih kurang 4 atau 5 session per day, which is crazy lah. Dia cakap reason ni ialah kerana kalau dia buat 4 atau 5 session per day, tak ada siapa boleh catch up dia punya game. Sebab bagi dia, untuk ketinggian 6 kaki 6 ataupun 198, dikira average di NBA. Tinggi dia punya lompatan pun tak terlampau hebat macam Vince Carter ke kan, atau even Tracy McGrady, player yang aku minat sebab lebih tinggi dan lompatan lebih baik, shooting lebih baik. Kobe is the hardest worker in the NBA at his time. Legitly aku tak tahu all time pun maybe juga, sebab aku tak rasa MJ punya work ethic seteruk atau segila Kobe lah. Tapi aku rasa sebab tu bagi aku dia ni alah, patutnya nama dia patut dimasukkan. Kalau nak cerita good conversation, dia patut ada nombor 2 di belakang MJ lah, sebab dia punya kegilaan dia tu luar biasa. So dia cakap I could run all day lah. So dia kata kalau basketball ni, if you cannot run, why you want to play basketball lah. Which is walaupun orang selalu tengok dunking, high flying, lompat kan, tapi run is the essence of the game lah. You have to be good at running lah, naik turun court. I asked tons of questions. So ini adalah freeze moment lah. Ini adalah All-Star Game 2003 tak silap aku, atau 2004. All-Star Game 2003. This one is the last All-Star Game MJ main. MJ dia ada 3 retirement, dan comeback yang terakhir dia ialah sebagai President of Operation Wizard, Washington Wizards. So ini adalah slash President of Operation dan juga player lah. Tujuan dia adalah satu, untuk dapatkan fan datang ke stadium lah, which is masa MJ datang balik tu, game Wizard is sold out lah. Tapi Wizards tak pergi ke playoff. After that season, MJ kena pecat as president lah. So this is the last All-Star Game antara Kobe dan juga MJ lah. So dua-dua ni ada finite moment dalam All-Star Game tu. MJ ada buat satu turnaround fadeaway jumper yang patutnya menangkan game tu, tapi Kobe Bryant dapat free throw di other end dan
drag to OT lah. Dan akhirnya dia menang oleh West, dan KG atau Kevin Garnett menang All-Star MVP at that year. Just do it in Nike punya stuff lah. Ataupun sebenarnya lah, ni ialah marketing lah. Sebab ni adalah gambar ditangkap oleh tim fotografer lah. Jadi dia look back dan dia akan buat dia punya muse. Ni semua benda ni kalau kau baca ni macam apa yang selalu kau dengar Kobe cakap dalam dia punya video-video dia. Muse stuff lah. Muse Cage dia kan, dia punya siri dia. So dia antara player yang memang very detail lah tentang dia punya recovery lah. So dia akan habis game, sebelum game dia akan shoot, dia akan memang warm up gila-gila. Kemudian after game, bila orang dah balik, dia relax dulu, dia cool down. After that dia akan mandi lah, mandi ais ke. Ni mandi biasa rasanya. Ais dekat punya lutut ni, bahu dia dan juga ankle dia, which is dia set ending. Kobe Bryant ni dia punya last kali yang betul-betul dia as that Kobe Bryant, tak silap aku lah 2013 lah, yang dia carry dia carry Lakers untuk pergi ke playoff. Malangnya pada game yang ujung-ujung tu lawan Warrior tu, dia torn dia punya Achilles lah. So that is macam mengurangkan lah dia punya, memang melimitkan dia punya game. Lepas tu dia memang jadi nak kata average Joe tak juga, tapi average Kobe lah. Bukan the best Kobe yang biasa dilihat lah dari segi performance. So cause and effect ni semua ni ialah dari preparation lah. Ni yang Kobe. So ini dia punya zaman, dia kata ini zaman dia dengan Shaq. Dia ada dia punya therapist dia, Judy Seto, antara orang yang setkan dia punya ni, betulkan tangan dia dan sebagainya. Dan juga yang paling famous ni lah, ni Gary Vitti, dia panggil tape master lah, dan orang yang selalu betulkan tangan. Kobe ni ada satu masalah, pinky dia ni ligament dah rosak, so dia memang tak boleh nak straight teruk. So Vitti ni akan tarik, dan kalau contoh tangan dia tengah game dia kena hit, dia akan macam tu. Vitti ni akan tarik dan dia snapkan balik, pop. Which is crazy lah. Macam kalau kau pernah kena pinky, aku pernah kena pinky injury, aku shoot memang out lah, memang mengganggu lah. But pinky ni part of the follow through lah bila kau shoot kan. Lainlah kau shoot macam ni. Kobe pinky dia ni dah patah, dan Gary Vitti ni terus snap kan, tarik kan, pop. Lepas tu dia akan tip lah macam ni. Selalu kalau kau tengok video, kau akan nampak ada setengah game dia akan ada satu macam tebal lah. Maknanya dia punya pinky dia memang tak boleh straight untuk game tu. Nak shooting pun susah. So ini 2000 masa final tak silap aku lawan Indiana, Kobe ada ankle injury yang serius lah. So dia masa tahun 2000 ni dia fight to get fit lah. Ada satu game tu tak silap aku Shaq tak ada, dan Kobe memang betul-betul take over. Memang mode Froby lah. Memang aku minat Kobe yang Froby sebenarnya, masa dia ada afro tu pada tahun 2000. Daripada tahun 98 silap aku tahun 2000 kot Froby yang betul, sampai 2003 2002 dia pakai Adidas lah masa tu. Adidas tu, kalau ni adalah kasut Adidas Kobe 1, kasut dia yang keempat tak silap aku. Dia ada KB8, KB8 2, KB8 3, kemudian ada Kobe 2, so ada 5. Ada top 10 6. Itu kasut Kobe Bryant dengan Adidas. Tapi yang ini masa dia keluar ni, aku antara budak yang bermain masa tahun 2021 tu, siapa yang pakai kasut ni memang anak lot lah, mahal lah masa tu kan. Dan kau lah. Sekarang budak cakap ini kasut apa kan. Kalau kau hidup zaman tu, kau akan rasa kasut ni sebenarnya memang best lah. Dan Kobe 2 lagi besar daripada ni, panggil kasut astronaut pergi ke bulan tu. Jerry West, Lakers legend, yang orang yang bertanggungjawab draft Kobe Bryant jadi part of Lakers. Just legendary story lah. Jerry West masa tu ialah, tak silap aku, ialah VP ataupun President of Operation ataupun GM, aku tak ingat lah. Tapi orang yang sangat penting hierarchy Lakers. Dia draft Kobe Bryant dengan bagi Kobe Bryant main ataupun bagi workout less than 30 minutes. Tak silap aku 15 minit kot. Mungkin 30 minutes lah, tak ingat lah. Between that time, dia tengok Kobe Bryant in that period of time, dia cakap okay, this boy is something special lah. Jerry West memang sangat talented lah. So Jerry West juga antara orang yang catalyst kepada kebangkitan Golden State Warriors lah. Dia pernah jadi
part of that front office hierarchy di Golden State Warriors. Dan Magic Johnson ialah the guy, the poster of Lakers lah. Kobe Bryant masuk Lakers tahun 96. Tahun sebelum tu 95, Magic Johnson actually ada buat comeback from retirement. Pada yang tahu, Magic Johnson ni adalah the face of NBA dulu sebelum MJ datang, atau sebelum MJ lah. Dia adalah Magic Johnson. Kemudian ada Michael Jordan kan, nama dia Elvin Johnson sebenarnya. Dan Magic Johnson ni dia menghidap HIV. So tahun 91 atau 91 dia retire. 92 dia main Team USA iaitu Dream Team. Kemudian dia retire actually macam for good lah, tapi dia comeback tahun 95. Antara reason ni ialah tahun 95 tu, 95 MJ juga ada comeback from retirement untuk kali kedua. Dan satu benda yang tak dapat lihat ialah dua orang ni main dalam court yang sama lah. So tahun 95 Magic main, lepas tu dia retire. 96 Kobe masuk balik Lakers, masuk Lakers first time. Ni Kareem Abdul-Jabbar, the man self. Bagi aku ini adalah the best player NBA of all time lah. Bukan the GOAT, bagi aku adalah top. Kalau top 5 player NBA, aku akan letak dia number 1 lah. Sebab dia punya record dia gila, ring dia, MVP dia lebih daripada MJ. Dan nak cakap on top of that, dia ada 3 NCAA championship lah, which is crazy ya. Ni Muhammad Ali, Bill Russell, the man with 7 rings, Celtic Dynasty, Brian Scott, coach terakhir Kobe pada tahun 2016. Dia ni adalah teammates Kobe Bryant. So ni cerita pasal Phil Jackson. Ini yang cakap tadi, Tex Winter ni ialah tactical mind di sebalik taktik yang famous iaitu triangle offense lah, yang Phil Jackson bawa lah. Ni adalah orang yang mencipta triangle offense. Dan kalau kau tengok cerita dokumentari Netflix The Last Dance, kau akan tahulah sedikit origins dia lah. Ini adalah Luke Walton, iaitu coach Lakers kemudian. Ini kawan teammate Kobe Bryant, anak kepada Bill Walton, legend NBA. Dia menjadi coach Lakers kemudian season lepas Kobe Bryant retire tu sekarang. Ini tahun bila 2000 ni, Kobe berapa dah? Kobe 7 dah. So yada ni play through the pain. Macam aku tadi, dia punya finger ni selalu patah. So video tadi dia akan snap finger, tarik, kemudian dia akan tape lah, which is crazy lah. Macam mana mentality kalau kau patah dan kau boleh main through the pain, which is a crazy thing lah. So I had to change my shooting form lah. Lepas dia injured, dia punya pinky injury semua, certain game dia terpaksa tukar cara dia nak shoot lah. So mentality main peranan yang besar untuk Kobe get through that lah. So ini yang cakap tadi, tore my Achilles. Ini adalah tahun 2013, game melawan Golden State Warriors. Dia memang caru habis lah carry Lakers, sebab masa tu season tu Lakers buat team All-Star ataupun assemble All-Star yang dah tua. So team tu memang struggle lah. Lagi Dwight Howard tak boleh main dengan Kobe Bryant. So ni Achilles, kemudian dia jahit. Kalau perasaannya ada jahit 9 jahitan ke salah. So itu menjadi salah satu idea dalam siri Kobe yang ke-9 ke atas. Dia di belakang tu ada sedikit estetik macam line stitches. Dia ambil post kecederaan Achilles Kobe Bryant, iaitu jahitannya lah, mimic that. So ni adalah Nike dia. So siapa yang beli Kobe Bryant punya kasut, tahulah kasut ni memang sangat high performance. Dia sangat seorang yang sangat high demanding lah. Dan sekarang kalau kat player NBA banyak gila pakai kasut ni. Beberapa bulan lepas, isteri Kobe Bryant dia tak sambung kontrak dengan Nike. Jadi kasut ni dah tak ada production baru. Kasut ni harganya melambung-lambung untuk resale. Tapi baru ni, beberapa minggu lepas, dia dah umumkan balik dia akan buat partnership balik dengan Nike. Ada reason ni kerana dulu Nike memang keluarkan sikit, banyak fan komplain tak dapat beli kasut Kobe. So mungkin lepas ni Kobe punya kasut akan jadi lebih murah sikit ataupun senang nak dapat. Hopefully lah. Aku tak pernah beli kasut yang baru lah. Aku beli yang kasut yang retro saja.
Masa dia keluar dulu nak beli, tapi macam mahal sangat lah. Aku tak tahu kan. Tapi sebenarnya kalau pada zaman tu, kasut Kobe ni memang kasut masa zaman yang dia keluar ni. Kasut ni, yang ni nombor 11 kan. Yang ni nombor 11, yang ni nombor 4, 3. So ini ialah masa zaman tu memang kasut performance yang terbaik lah. Keep it real, national team, yada-yada, banyak sangat macam nak explain. So ini ialah dia dengan national team. So pada tahun 2004 US national team kat Olympic menang bronze. So 2008 dengan 2012 Kobe masuk team national team dan berjaya bawa balik emas. So itu antara turning point lah. So ini ialah team dia. Shaq, Jordan Clarkson. Ni dah bila ni? Ni Froby. Daripada gambar. So inilah dia punya freezing moment. Dia kata a teaching moment. Ini aku cakap tu All-Star Game tahun 2008. All-Star Game tahun 1998. Tahun terakhir MJ sebagai pemain Bulls lah. Ini ada dokumentari The Last Dance tahun 1998. So masa tu dekat MSG, Madison Square Garden. All-Star Game. So West versus East lah. East dan West. So ni antara caught the eye lah. Jordan, the next Jordan, which is profesi tu betul jugalah somehow. Ni Vince Carter, player with the highest sleep, the best dunker of all time lah, without doubt. See, dia dunk over Yao Ming. So kalau kau tahu Yao Ming tinggi berapa, dia dunk over Yao Ming. So ini ialah, aku ingat ni, ini ialah game 2 final tahun 2004. Game 2 Lakers tied the game, pergi overtime, dah menang, tapi kalah siri tu 4-1. Footwork is about efficiency, which is true. Kobe ialah master kepada footwork. Walaupun MJ kata dia tiru semua move MJ lah. So dah lama kat ni, so aku nak teruskan lah. So ni bagi tahu detail macam mana game kan. Ni dengan Shaq, ni dia lawan dengan Rodman, macam Rodman tarik dia, kemudian hide that scene. Ni lawan MJ yang Kobe Bryant. Ni adalah dengan Shaq, melawan yang Shaq, bila Shaq kena trade ke Miami. Fundamental stuff. Ini ialah kawan dia. Ni bila trade Shaq, dia dapat Karen Butler dan Lamar Odom lah. 2 star daripada trade. Ada 4 player sebenarnya di trade. Aku tak ingat siapa lagi 2 tu. Dan Karen Butler ni menjadi dia punya backcourt partner lah, somebody yang very talented lah. Tapi akhirnya di trade lagi oleh front office Lakers lah, which is macam Kobe cakap ni, dia dah spend banyak masa untuk train Karen Butler jadi pemain terbaik dia, terbaik yang dia boleh train. Akhirnya kena trade. So pemain yang tinggal lah Lamar Odom lah dalam quest dia jadi champions tu. So ini adalah Gary Payton. Kalau aku letak top 5 aku, Gary Payton ialah point guard pilihan aku lah, sebab dia boleh defend like a glove. Itu nama gelaran The Glove. Jadi ada ni dia cakap bagi tribute kepada KG, Kevin Garnett. Yang Kevin Garnett pakai N1, main fearless, memang power, defense power gila. KG was wizard on defense. Sebenarnya dia punya mid range, top of the key memang second tenan lah. MVP 2004. Ni Lamar Odom yang aku cakap tadi, part of the trade yang hantar Shaq ke Miami. Ni ialah partner Kobe yang number 3. Macam Pippen lah, tapi dia tak adalah defensive marvel macam Pippen. So 2003 lah. So ini ialah pemain favourite aku, Allen Iverson. So, Allen Iverson was small but he was also incredible, without doubt lah. Allen Iverson pemain dari Virginia lah, siapa yang tahu lah. Dan dia di trade di Philly atau Philadelphia. Kobe Bryant asalnya ialah dari Philadelphia lah. Dan Kobe ni, dia ni ada macam MJ jugalah. Dia ada macam personal thing. Dia akan kaji untuk kalahkan Iverson lah. Dia kata dia kaji pergerakan Josh dan juga pause, macam mana melawan player kecil lah. Dia cakap di salah satu player tribune lah, antara siri yang dia pernah ulas dulu. Dia anggap Allen Iverson ni salah satu susah untuk defense. Ni kita cakap zaman prime doang dua-dua laju, dua-dua masih bergetah lagi, lari laju semua, dunk semua. Allen Iverson pun boleh dunk.
Dan dia kaji pergerakan pulse lah. Dan dia memang berjaya lah dapat kekang Iverson dalam beberapa siri match up dia. Dan Iverson pun sebenarnya bukanlah back down sangat. Dia pun selalu juga ada edge over Kobe lah. Tapi bezanya Iverson tak pernah ada squad sebagus Kobe Bryant lah. Covering Allen Iverson was all about timing. So ini adalah antara benda dia. Dia punya preparation to detail tu memang bagus lah. So yada. Ni semua ni dia punya Kobe Muse lah. So ni dia punya apa thought dia tentang player. So dia tulis ni macam ni. Hakim Olajuwon dia bagi tahu, look at Hakim's left hand. So dia belajar di situ dan observe games dan juga tanya player lepas lah. So ini adalah VC dunker yang terbaik sekali dalam NBA. Ini adalah Vince Carter, 8 minit Spurs lah. So dunker ni antara player yang aku sangat minat lah dulu. Sebelum mula main basketball, aku dah start potong gambar dia lekat kat buku lah. So ni dia punya insight lah. Antara benda menarik ni macam note ni, Kobe punya macam mana insight dia punya mentality dia punya brain dia, IQ basketball dia, macam mana dia bring back idea ataupun macam mana insight dia tentang game tu sendiri lah. Ni menentang siapa ni? Cuttino Mobley. Ni adalah Tracy McGrady. Ni player yang aku suka. Tracy McGrady ni adalah player macam Kobe Bryant, cuma dia 7 foot lah. Cuma dia sebab dia injured awal sangat lah. Kalau dia injured lewat sikit, aku rasa dia pun mungkin akan menang something. Dan bagi aku in terms of talent, aku rasa Tracy McGrady lagi talented lah daripada Kobe. Sizing lagi. Cuma dia tak ada hard work ataupun work ethic serupa macam Kobe. Sayang itu. Dan injury lah, bagi aku salahkan injury lah. Dan dia bagi aku memang pull up dia, aku memang minat gila pull up dia, pull up jumper dia. So ini adalah Paul Pierce. Paul Pierce, orang selalu kata Paul Pierce, kalau tengok generasi sekarang dia selalu kutuk Paul Pierce lah. Dia kata Paul Pierce ni dengki Kobe lah, dengki kat LeBron lah kan. At least dia ada dalam buku Kobe Bryant. Dan Kobe Bryant memang ada competition yang tough jugalah dengan Pierce. Dan lagi mini rivalry dengan Celtic lah. Sini Tony Allen, best defender ataupun Kobe stopper dari Celtic lah. Tak salah kemudian dia masuk Memphis kan. Ni antara Kobe stopper yang dia task untuk go one on one dengan Kobe. Kobe ni dia punya mentality dia gila lah. Tangan tu kat muka dah macam tu block, still boleh make a shot lah. Ray Allen ni pun antara player dia punya nemesis lah. Ada beef sebenarnya kalau cari dekat YouTube, beef Ray Allen versus Kobe. Tapi Kobe still ada high respect to Ray Allen, dan Ray Allen pun ada respect to Kobe lah. Sebab masa tu Ray Allen ialah the best shooter in his generation of all time lah, sebelum Curry take away the records lah. Itu bossing out the man. Ni dia ni versus big man lah ni. Andre Iguodala atau the other AI dekat Sixers lah. Ni yang kot Andre Iguodala. Dulu masa muda Iguodala ni a fierce dunker juga. Bruce Bowen ni antara Kobe stopper lah bagi aku sebagai peminat Spurs. Dia memang sangat reliable lah. Sebab tu dia punya jersey dia di retired oleh Spurs lah, ada kat rafter tu kan. Sebab dia ni player yang sangat reliable dari segi defense lah. So, ni inside Kobe lah ni. Lawan Barbosa, Carmelo, CP antara point guard yang bagi aku era Kobe ni, dia antara yang bagus juga. Orang panggil dia point guard kan, dewa point PG punya dewa lah. Dan dia sebenarnya patut main dengan Kobe Bryant pada tahun bila lah, 2008 pada blockbuster trade lah, antara 2009 atau 2010 tak ingat lah. LA ada buat satu blockbuster trade, saya aku 2010 saya tahu. Akhirnya diveto oleh Commissioner NBA sendiri, tak bagi CP masuk Lakers. Aku rasa kalau masa tu backcourt CP dan juga Kobe, aku rasa Kobe easily lah could have another ring lah, 6 ring sama dengan MJ.
tahu kenapa. Aku tengok LeBron dia boleh dapat semua player yang dia nak, tapi aku tak faham kenapa Kobe tak boleh dapat CP3 lah. CP3 tak ada ring, Kobe dah stay with 5 rings lah. Which is not fair lah, sebab CP ni ada legendary career juga, ataupun dia ada good career, very good, excellent career lah. Dan dia tak dapat rings tu, bagi aku dia kena rob by NBA Commissioner. Dwayne Wade, Kevin Durant, antara player yang aku suka new school yang aku minat ialah Kevin Durant lah. Dia pull up dia punya scissor step dia very hard to beat. Dan Kobe sendiri admit dia daripada KD masuk liga sampai masuk NBA, sampai dia retire 2016, dia tak tahu macam mana nak figure out, nak stop KD entirely lah. Sebelum dia ada jumper semua, senang lah kan, just force him to the weaker hand lah, weaker angle, weaker hand, so dia dah tak boleh nak score lah. Tapi once KD dah deadly with his jumper, Kobe ada cakap yang dia tak tahu macam mana nak stop KD. KD antara player aku minat sebab dia macam new school version of Tracy McGrady lah. Jumper pull up, which is bread and butter lah. Lost art lah. Ni adalah the beard, ini tak payah. Beard ni aku tak minat sangat. Injury ni injury stuff ataupun contact lah. This is mini rivalry dengan LeBron James, lebih pada marketing lah. Diorang tak jumpa di NBA Finals lah, satu benda yang merugikan lah. 2007 Cavaliers pergi ke NBA Finals, di sweep oleh Spurs lah, team yang aku sokong. So LeBron dia kalah 0-4. So the next year Kobe pergi ke final, tapi Cavaliers tak layak lah. Mula era Big 3 di Celtic. 2009, 2010 sama juga Lakers pergi ke final. LeBron juga tak layak. Tapi 2011 bila LeBron pindah ke Miami dan pergi ke final, start dia punya era dia pula, Kobe pula dah jatuh ke bawah. So tak dapat berjumpa di finals. Satu benda match up yang kita tunggu lah. Dan tapi kalau tak pergi final pun, selalu aku suka kat tengok video dia orang match up lah. Sebab Kobe dia banyak main pakai post move lah. Dan dia punya post move dia sangat silky smooth lah, macam MJ punya juga. Which is selalu ada upper hand over LeBron lah. Tapi dia kemudian dia injured kan, dan dia dapat teruskan. Ni kalau kau tengok tangan ni, ini adalah fingering yang dibalut lah oleh VT tadi. Russell Westbrook ni Kobe cakap macam dia semua, tapi tak kot. Derek Fisher, kawan dia, backcourt teammate dia daripada awal dia masuk sampai ada dia kena trade pergi ke Atlanta, kemudian ke Golden State, lepas tu dia balik Lakers, menang lagi 2 championship. Dia pun ada 5 ring sama dengan Kobe. So ini adalah dia punya stopper dia lah, somebody yang ni shooting macam mana tangan dia direct on Kobe face. Sean Bettier, ni antara defender yang bagus, smart defender, macam mana nak dapatkan offensive foul, dan juga a good spot up shooter lah. Mental Wilfield ataupun Ron Artest. So ini adalah pemain-pemain yang very good defensive IQ lah bagi aku. Ni Pau Gasol, pemain Spain yang bermain di position apa dia, power forward kan. Kemudian dia main center jap. Ni partner Kobe yang aku rasa high intelligence lah, yang tinggi intelligence dia, cara dia main pun sedap. Kalau kau tengok zaman yang dia main dengan Pau ni, Kobe cakap dia memang tak ada teammate yang sebijak Pau lah. Somebody yang pick up all his move lah. Mind you, dia ialah the highest the highest assist scoring guard SG lah, ataupun position nombor 2 yang paling banyak memberikan assist lah kepada player lain. So jarang orang sebut, orang selalu cakap dia ball hawk kan. Without doubt dia ball hawk, tapi dia mesti bagus juga benda lain. Menang menang championship. So ini record lah. So 33,643 ni adalah dia punya jaringan dia, career regular season points. Masa yang dia catat ni dia nombor 3. Dia beat MJ, tapi sekarang dia dah nombor berapa lah, 5 kot.
Sebab LeBron pun dah kalah kan, nombor 4 atau nombor 5 lah. Sebab LeBron pun dah beat dia. Nombor 4 lah sekarang. LeBron sekarang nombor 2, 3 Carmelo, nombor 4 dia, nombor 5 MJ. Sini grocery. So that's it. So itu saja daripada buku ni. Aku punya sedikit plus lah kepada The Man Self, The Black Mamba. So hopefully you guys enjoy this. Kalau korang nak beli, boleh dapatkan di Kinokuniya lah. Bagi aku ini adalah satu benda yang menarik jugalah, buku main NBA yang ada gambar dan diberi sedikit flashback yang banyak lah. Sebab aku start main basketball, main NBA live era awal 2000, 2001, 2002. Dan Kobe ni memang pemain yang memang ramai member aku akan pakai T-Mac dan AI lah. Itu play favourite aku lah. Aku ambil team, saya tu ambil Spurs lah. Tapi kalau player yang kawan aku suka jadi komponen ialah Kobe Bryant lah. Sebab he can do all things lah. Dia dulu sebelum ada GOAT discussion, the discussion is about who's gonna be the next MJ. Dia tak ada dulu GOAT discussion. Sekarang je orang kecoh ada GOAT discussion. Dulu ialah the next MJ. So Kobe ni adalah front runner for that conversation lah. The next MJ, without doubt he is the next MJ. Generation yang aku tengok lah, aku start main 2001, akhir 2001 tu. So dia ialah the MJ of that generation, my generation yang tengok NBA zaman tu. Hopefully you like what I try to compile here, satu benda yang lain pada orang lain. So jangan lupa untuk like, comment, share tentang konten hari ni. Subscribe channel aku nak grow lagi channel ni. Sekali, see you guys in the next one. Peace. Ciao.